Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Cikgu Aya. Sebelum kita mula, jangan lupa subscribe dan tekan lonceng notification untuk mendapat update setiap kali Cikgu Aya muat naik video baru. Jadi senang sikit lah, dia ada macam macam apa, notification lah yang naik. Jadi senang korang nak study. Okey. Okey, kita masuk kepada bermain-main dengan rumus-rumus ni dulu. Okey. Dia sebenarnya kalau kita buat selalu boleh terhafal rumus-rumus ni. Contoh sin A plus B. Ini sama dengan sin A cos B tambah sin cos A, dia selang sin B. Sin cos, cos sin. Kalau dah sini sin A, sini sin A tolak B sama dengan sin A cos B tolak cos A sin B. Sin. Kalau cos A tambah B, cos A cos B tolak sin A sin B. Lagi satu cos A tolak B, cos A cos B tambah sin A sin B. Kalau cos dia cos cos, sin sin. Kalau sini plus, sini minus. Sini minus, sini plus. Tangent A plus B, tangent A plus tangent B. Tangent ni pelik sikit, dia macam ni. Satu minus tangent A tangent B. Kalau tangent A minus B sama dengan tangent A minus tangent B bahagi 1 plus tangent A tangent B. Tapi dalam SPM dia tak bagi satu-satu macam ni. Dia bagi sin A plus minus B macam ni. Jadi dia letak kat sini sin A cos B plus minus cos A sin B. Kalau cos dia buat sini A plus minus B sama dengan cos A cos B. Kalau dia plus dia minus, jadi dia letak macam tu, sin A sin B. Dalam kertas SPM dia bagi macam ni, dia tak bagi macam tu. Maknanya kita kena tahu jugalah. Ni kalau plus minus, minus plus. Sama juga tangent A plus minus B sama dengan tangent A plus minus B. Tangent B bahagi 1 minus plus tangent A tangent B. Tak ada soalan SPM saya. Kalau ada tunjuk. Okey, ini baru satu bahagian. Ada banyak rumus. Rumus ni kalau boleh letak bawah meja, dekat dengan tempat kita study, bawah plastik. Jadi senang nak rujuk sebab banyak kegunaan dia. Okey, lepas tu lagi rumus lagi, saya teruskan dengan rumus lagi. Alang-alang sin 2A sama dengan 2 sin A cos A. Kalau cos pula 2A sin cos tangent. Biasa saya buat situ lah. Yang ini cos kuasa 2A tolak sin kuasa 2A. Cos 2A ni ada lagi rumus dia. 1 tolak 2 sin kuasa 2A. Tengok Cikgu Aya macam hafal lah. Macam ni sama dengan 2 cos kuasa 2A minus 1. Cos ni ada 3. Sin ni ada 1 je. Lepas tu tangent 2A 2 tangent A 1 tolak tangent kuasa 2A. Sebenarnya
apa ni, contoh sin 2A ni, saya ni sin A ni sebenarnya sin 2A tu A plus A. Ya, A plus A dia jadi apa tadi kita buat, sin A cos A tambah cos A sin A. Jadi ini benda ni sama tu, sebab jadi 2 sin A cos A. Kalau kita nak buktikan lah, macam tu. Sama juga dengan ni, cos 2A, A plus A. Jadi kita pecah, kita kemas, dia akan dapat rumus-rumus ni semua. Okey, ini satu lagi rumus. Satu lagi rumus, benda yang sama ni tapi separuh, sudut separuh. Sini sin 2A, saya ambil sin A saja. Sin A sama dengan, ya, ni 2A, ni A. Dia sama 2 sin, cuma dia sudut dia separuh. Sin cos setengah A. Macam ni cos A tadi kan. Cos A ada 3. 3 lah dia. Cos kuasa 2 setengah A tolak sin kuasa 2 setengah A. Cos A juga, apa lagi cos A? 1 tolak 2 sin kuasa 2 setengah A. Cos A lagi sama dengan 1 2 cos kuasa 2 setengah A tolak 1. Ni. Dia punya benda ni macam sama ni, cuma dia punya sudut, kalau sini A dia separuh. Separuh. Kalau sini 2A dia akan jadi A je. Nampak tak? Okey, apa yang belum ni? Tangent. Kalau tangent A sama dengan 2 tangent setengah A. 1 tolak tangent kuasa 2 setengah A. Ni. Okey. Dan ada lagi rumus. Rumus yang kita dah buat hari tu, saya revisionkan aja. Sin squared A plus cos squared A sama dengan 1. Tangent squared A plus 1 sama dengan secant squared A. Lagi tu plus cot squared A sama dengan cosec squared A. Okay. Boleh. Tu kita rumuskan, kita nak guna, macam nak guna rumus ni. Okey. Soalan A ni, sin 55 cos 15 tambah cos 55 sin 15. Apa rumus yang sesuai? Dia simplify je. Apa rumus yang sesuai yang korang nampak? Sin cos cosine. Ini ialah sin. Plus pula tu 55 plus dengan 15. Macam tu. Aplikasi dengan rumus ni tadi. Sebab tu kena duduk depan rumus ni. Mana dia tadi rumus saya tadi? Ni. Ni sin cos cosine. Ni. Kena net sikit. Net. So jadi kat sini sin tekan kalkulator 70. Dia nak simplify je. Tak boleh tekan kalkulator dan cerita ni sebab soalan nanti dia akan letak dalam bentuk ni. Dia nak P, Q, R, S. Maksudnya memang kita kena tahu rumus-rumus ni. Okay. Cos 65, cos 25. Sekarang ni saya cuma nak kita bermain-main dengan rumus ni je. Sin 25. Cos, sin. Jadi mestilah cos. Tapi kalau sini plus, dia minus. So, 65 tolak dengan 25. Jadi, cos berapa? 40. C. Sin 50 cos 30 plus cos 50 sin 30. Sin cos sin. Sin lah kan. Sin 50 plus 30. Jadi, sin 80. C, D. D, sin 120 cos 55 tolak
tolak cos 120 sin 55. Kalau korang buat pelan-pelan, baca doa, insya-Allah dapatnya sin cos cosine. Jadi sin 120 tolak sebenarnya tu tolak 55. Jadi sin 65. Dah boleh. Di I mana I saya cos 77 cos 22 plus sin 77 sin 22. Cos cos sin sin cos 77 sini plus dia minus 22. Jadi cos apa ni 55. Boleh ya? I dah, saya nak masuk F. Okay, cos 68 cos 42 tolak sin 68 sin 42. Saya kalau kat kelas mana dan nak buat semua satu-satu semua ni. Tak dan. Memang kena buat sendiri. Kat sini saya tunjuk. Cos. So cos. Tolak dia plus. 68 plus 42. Jadi cos 110. G. Tangent. Nampak tu? Tangent 36 plus tangent 20. Satu tolak tangent 36. Macam takut. Tadi tak ada apa sangat. Okay, ini tangent ni plus. So jadi tangent 36 plus 20. Tangent 56. G. H. Tangent 87 tolak tangent 34. Bahagi 1 tambah tangent 87 tangent 34. Boleh Kalau Tuhanku bagilah siapa-siapa yang dengar saya punya video ni cepat faham. 87 tolak dengan 34. Tangent 53. GHI. I tangent 29 campur tangent 74 bahagi 1 tolak tangent 29 tangent 74. Korang ni korang apa nama? Pause kan dia. 29 sebab sini plus 74. So nama tangent 103. Pause kan dia. Senang lah video kan. Video apa je. Kalau kat kelas dah kita buat, dah saya buat kat board panjang, saya kena delete. Kalau saya padam board tu, habislah. 18 bahagi dengan 1 tolak tangent 18. Ni macam pelik kan. Tadi mesti tangent 1 tangent. Tak apa, kita edit. Sebab kita kena tahu 1 ni ialah tangent 45. Tangent 18, 1 tolak. Kat sini ada 1. Jadi tangent 45. Tangent 18. Jadi kat sini tangent 45 campur 18. Jadi tangent 63. Siap. Ni sampai sini siap. Saya masuk situ K. Dalam download saya sama saya dah ubah. Yang korang kena download nanti. Yang ini 2 sin 41 cos 41 sama dengan 2. Ni rumus yang mana tadi? Rumus yang ni pula. Yang ni. 2 sin 41 cos 41. Ni dia sama dengan 2 ni. So kita 2 sin 2 darab 41. Jadi sin berapa? 82 KL cos
cos 267 tolak sin 267. Yang ni dengan yang ni ya, yang ni. So cos 2 darab 67. Jadi cos 134. Itu apa? L. M 2 cos 105 tolak 1. Ini sama dengan rumus kat sini. Yang ni. Yang ni. Saya tunjuk ini pos. Okey, tengok. Sama dengan cos 2 105 sama dengan cos 210. Okay. N mana N saya? N saya 1 tolak 2 sin kuasa 2 76 sama dengan sin 2 76 sama dengan sin 152. Itu apa? N. O saya mana? O saya 2 tangent 68 bahagi dengan 1 tolak tangent square 68. Jadi ini tangent. So tangent 2 darab 68. Jadi berapa? Tangent 136. P pula 2 sin 15 cos 15. Ini sin cos. Jadi sin 2 darab 15 sin 30. Okey, PQ. Q 1 tolak 2 sin kuasa 2 67,5 sama dengan cos. Ini cos ni. Cos 2 darab 67,5 sama dengan cos 135. G. Bukan G. Q. Rugilah tempat rugi kertas. Boleh buat sebelah sini. QR. Baru perasan. Rugi kertas dah. R. 2 cos kuasa 275 tolak 1. Cos. Salah ya. Cos 2 darab 75. Dengan cos 150. RS. S. Cos. Mana S tadi? Kuasa 238 tolak sin kuasa 238. Ini sama dengan cos 2 darab 38. Cos 76. S. T. Cos 112,5 tolak sin kuasa 2,112,5. Ini cos 2 darab 112,5 akan jadi cos 225. T. U mana U saya? U 2 sin dah tua-tua macam ni lah cos. Cuma Cikgu Aya nak share je. Itulah macam saya cakap lah, share. Tengah nak share lah kan. Tapi kadang-kadang terasa juga diorang ni, korang-korang ni nak ke tengok saya buat. Itu yang kadang fikir tu. Kalau saya nampak subscribe banyak tu maknanya ramai lah yang nak tengok. Kalau sikit tu macam tak nak tengok kot. Tapi pun boleh lah. Saya tak adalah fikir apa-apa. Saya fikir-fikir saya nak share. Apa tadi?
U, V. Betul tak V? V. Ya Allah Tuhanku, siapa-siapa yang study ni, terangkan latih dia. Dapat result yang cemerlang dalam maths. Ya. Mana V? 1 tolak 2 sin kuasa 2 62. Siapa yang study ni dapat result yang cemerlang dalam maths. A plus. Jadi ini cos. Cos dia kalau dah biasa boleh tengok je. Saya cos apa 62 darab 2 124. V W 2 cos kuasa 2 43 tolak 1. Ini cos 2 darab 43. Cos apa 2 darab 43? 86. X 2 tangent 165 bagi dengan 1 tolak tangent square 165. Ini apa? Tangent kan? Tangent 2 darab 165 sama dengan tangent 330. Y 2 tangent 26 bagi dengan 1 tolak tangent 26. Ini sama dengan sangkut dah pula. Ni sama dengan macam kat kelas lah kan. Tangent 2 darab 26. Ni kelebihannya siapa-siapa yang pergi pergi keluar main bola sepak ke, main apa-apa ke, tak ada masalah. Sambil kat tepi padang tu boleh lah study. Print siap-siap sebelum pergi. Lepas tu study. Cikgu Aya pandu. Tengok. Lepas tu dua-dua dapat. Main pun dapat, ni pun dapat kan. Pengurusan masa yang cantik. Sebab tanggungjawab kita sebagai pelajar, kita kena study di samping kita main-main juga kan. Okay, soalan 2. Cikgu Aya tak letih tau. Nasihat. Okay, without using calculator, soalan A, sin 75. Okay, daripada rumus-rumus yang kita dah study tadi, sin 75 ni seolah-olah sin 45 tambah dengan 30. Setuju? Dapat 75 kan? Jadi sin 45, rumus tadi cos 30 plus cos 45 sin 30. Plus tab. Ini sudut istimewa hari tu. Kalau sin 45 ni 1/2. Saya ingat ini 1/3. Ini setengah. Ini 1/2. 1/2. 1/2. Kalau nak ingat dia, korang buat balik segitiga ni, sini 45 ni kan. 45 dia punya tangent 1/1. Jadi kat sini 1/2 lah. Jadi kalau saya nak cos 1/2, sin 1/2, dia punya tua lah. Ni korang tekan kalkulator, kalau katu, tekan kalkulator akan dapat 1/4 6 tambah 2. Kalau silap bagi tahu tau, saya betulkan. Kadang salah manusia boleh buat silap. Okay, B tangent 15. Tangent 15 ni berapa? 45 tangent 15. 45 tolak dengan 30 kan. Dia sudut-sudut istimewa kita guna. Janganlah sudut 35. Dia sudut-sudut istimewa hari tu berapa? 30 0 45 60 90 180 270 360.
Yang sudut-sudut ni semua ni kita guna graf. Yang ini guna segitiga tu. Jadi kalau melibatkan sudut ni kita tak payah tengok kalkulator. Sebab dia kata without using calculator. So tangent ini rumus dia apa? 45 tolak tangent. Kan dia kena ada dalam kepala kan rumus-rumus ni. Tapi kalau kita buat banyak-banyak, insya-Allah terhafal lah. Ya Allah Tuhanku, siapa yang study at math saya ni cepatlah diingat. Okay, ini sama dengan saya pun ganti tap 1 tambah tap macam ni. Tangent 45 1 macam ni lah. Tangent 45 1. Tangent 30 tangent 30 kena buat segitiga yang 30 pula. 30 ni sin setengah set 3. Jadi 1/3. 1/3 tangent 30. Yang ini tangent 45 1. Tangent 30 tadi 1/3. Ni kalau korang tekan kalkulator ni, ni tekan kalkulator ni, dek tu. Nanti dapat 2/3 tolak 3. Macam ni. Tekan kalkulator ni, dapat ini. Okey. Lepas tu kita masuk kepada soalan-soalan lain. Soalan 2, soalan 3. Soalan 3. Aplikasi rumus-rumus tu tadilah. Okay, given that sin A sama dengan 3/5. Sini ya, cos B sama dengan -5/13. Obtuse ataupun cakar. Jadi dua-dua ni cakar. A and B are obtuse. Korang buat macam ni. Letak pen kat sini, tarik ke depan ni, tolak turun bawah. Okey, ni segitiga dia. Kalau sin A ni 3/5, 3, 5, 4. Teorem Pythagoras. Terus buat macam tu. Ini pun cakar. Macam ni, letak macam ni, turun bawah macam ni. Okey. B 5/13, 5, 13, 12. Lepas tu sebelah dia ni, korang ambil maklum, tulis maklumat ni. Mana tadi 3/5. Cos A 4/5. Apa masalah dia sama? Ada negatif. Sebab cos negatif di sekuan ni. Benda-benda ni kena selalu buat. Negatif 3/4. Kalau kat sini pula sin B berapa ni? Sin B 12/13. Cos B sama dengan negatif 5/13. Tangent B negatif 12/5. Lepas tu kita pun tengok soalannya. Find the value of sin A tolak B. Rumus sin A cos B tolak sin A cos. Cikgu Aya ni asyik silap je. Sin B. Okey, dia tu ganti nilai. Apa negatif ni dah lari kat situ. Sin A mana sin A 3/5. Cos B mana cos B negatif 5/13. Cos A negatif 4/5. Sin B 12/13. Korang tekan kalkulator kat sini, dapat 33/65. Siap. Itu. Lepas tu dia minta cari tangent ni pula. Tangent A plus B. Ini sama dengan tangent A, tangent B. Plus. Itulah berangan. Satu tolak tangent A, tangent B. Sebab ada ruang. Lepas tu ganti nilai. Plus tab. Satu tolak tab. Okey. Tangent A negatif 3/4. Tangent B negatif 12/5. Nampak tak saya dah senaraikan situ tu sebab senang nak guna.
Tangent A tadi berapa tadi? Negatif 3/4. Tangent B tadi negatif 12/5. Tekan kalkulator, kita akan dapat 63/16. Okay. Sambung lagi. Soalan 4. Soalan 4. Orang kata trigo ni susah macam ni lah. Tapi sebab dia tak jatuh hati ni. Kau dah jatuh hati. Ni macam. Okay. Sin P to sin Q to such that P dengan Q adalah third dengan fourth quadrant. Jadi kita kena buat third macam mana third. Letak pen kat sini. Tarik. Betul naik ke atas. Sini P. Fourth quadrant macam ni. Sini tarik. Ni. Allah. P, Q. Okay. Ambil yang P dulu. 3/5. P. 3 setentang 5. Sini 4. Kat sini dia kata 12, 13. Cos Q. Cos Q. Cos Q sebelah 12, 13, 5. Teorem Pythagoras. Sini macam mana nak ni? Sin P negatif sebab dia third quadrant dia. Negatif 3/5. Cos P. Cos P negatif. Still negatif 4/5. Tangent P 3/4. 3/4. Yang ini alah semak pula, sempit pula kat sini ya. Saya letak sin Q. Sin Q negatif 5/13. Cos Q. Cos Q 12/13. Tangent Q. Cos positif sebab dia dalam sukuan dia. Tangent 5/12. Okey, boleh. Soalannya sin, cari sin plus Q. Jadi sama sin P cos Q tambah cos P sin Q. Lepas tu kita letak sini. Okey, sin P, mana sin P? Negatif 3/5. Cos Q 12/13. Cos P 4/5. Sin Q. Sin Q negatif 5/13. Ni kalau kita selesaikan, kita akan dapat negatif 16/65. Okey. Korang kira lah sendiri. Nanti kalau tak sama, beritahu saya. Cos P, cos Q tambah, dia minus, dia tambah sin P, sin Q. Sama dengan sini, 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 plus sini, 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 sini. Cos P negatif 4/5. Cos Q 12/13. Sin P negatif 3/5. Sin Q negatif 5/13. Jadi kalau kita tekan kalkulator dapat negatif 33/65. Okey, siap soalan 4. Okey, kita sambung lagi soalan 5. Dia beri sin kalau kat kelas ni habis tinggi, saya boleh buat 1-2 soalan je sebab saya tengok korang pun letih. Entah macam-macam benda korang buat kat asrama lagi kan. Jadi saya buat 1-2 soalan je, yang lain-lain korang kena buat sendiri. Susah sikit lah. Jadi kat sini kita buat sama-sama. Macam saya cakap tadi lah, kalau korang nak pergi bermain kat mana-mana tempat ke, print dulu soalan saya ni, bawa kat tempat korang pergi tu. Sambil tu korang boleh study. Dua-dua dapat. Best tak?
Okey, sin A. Apa ke tadi cikgu Aya ni bibil pula. Where A is an acute ataupun sudut tirus. Sudut tirus without using table. Okey. Korang buat sini. Sudut tirus. Kat sini letak pen kat sini. Tarik ke bawah. Sini. So sini A. Kalau 3/5 kat sini. Sini 4. Kat sini sin A. 3/5. Cos A. Cos A. 4/5. Tangent A. Tangent A sama dengan tangent A 3/4. Kadang-kadang yang lambat-lambat tu cikgu Aya banyak fikir benda. Yalah dah tua-tua ni. Okay, soalan A, cos. Tu sebelum pencen ni cikgu Aya share lah apa yang patut. Cari pahala sampai ke kubur lah. Sampai kita mati. Kalau ilmu ni berterusan. Okay, ni macam mana rumus tu kata cos 180 cos A tambah sin 180 sin A. Okay, buat macam ni, macam ni, macam ni. Plus macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Okay. Cos 180 yang melibatkan sudut macam ni, kita macam ulang kaji graf. Cos graf dia macam ni. Jadi sini 360, 180, maknanya negatif 1. So, negatif 1. Cos A saya 45. Sin 180, ingat pula graf sin 80. Saya sebenarnya boleh ingat je, tapi sebab nak ajar korang kan, saya tulis juga. Mana sin 180, ini 360, ini 180. So sini kosong. Bila sini kosong, sin A tak apa je sebab dia akan kosong. Maka jawapan dia negatif 45. Siap. B. Sin 180 plus A. Jadi sin 180 plus A. Macam mana rumus sin 180 cos A tambah cos 180 sin A. Lepas tu buat sini. Nak isi dalam lah. Sin 180 tadi sini kosong kan. Kosong. Cos A dia dah kosong tapi tak apalah, tulis dia tak. Cos 180 negatif 1. Sin A 3/5. Jadi sini kosong negatif 3/5. Siap. C. Tangent 360 tolak dengan A. Berapa? Tangent 360 tolak tangent A bahagi 1 tolak tambah tangent 360 tangent A. Ini sama dengan kita ganti tap. Tangent kita ingat ni hujung sini 360, sini 180, sini asimptot, jadi 360 kosong, 360 tangent A kosong. So sini kosong. Tolak dengan tangent A saya 3/4. 1 tolak apa yang kosong tadi, sini kosong. Sini tangent A 3/4. So bawah ni 1 tolak kosong 1. So negatif 3/4. Siap. So soalan 5 dah siap. Okay kan? Soalan 6. Oh, kali ni bila dah ada YouTube saya ni, mesti korang senang nak study. Boleh study kat mana-mana yang korang nak. Okay. Cos B 12/13 dia acute. Tak pen sini, tarik sini, turun bawah. Okay, B. Cos 12/13, 13, ini 5. Jadi sin B sama dengan 5/13 cos B 12/13 tangent B 5/12. Okey, ini sudut separuh. Ini susah sikit .
Bukan susah apa. Dia minta sin setengah B. Dia B per 2 tu setengah B lah. Ini kena pakai rumus yang cos tu. Ada satu rumus ni. Saya nak edit daripada rumus ni lah. Ni boleh je. Ada beberapa cara, so saya nak ambil kat situ. 1 tolak 2 sin kuasa 2 setengah B sama dengan cos B. Ni rumus ni. Saya tukar huruf je. Sini A, saya tukar pada B. Rumus ni ya. Nanti ni korang boleh pause dia. Jadi saya nak ambil ini sebagai subjek. Jadi negatif 2 sin kuasa 2 setengah B sama dengan, saya bawa 1 sebelah sana, jadi cos B tolak 1. Saya tak nak negatif, setengah B sama dengan, saya terbalikkan 1 tolak cos B. Saya tak nak 2 setengah B, 1 tolak cos B bagi dengan 2. Saya nak masa bila jadi cos ni makcik ni? Oh sorry. Apalah berangan-rangan itulah ini sin, sini sin. Tersilap. Sejak bila dia jadi tu? Jadi sin, kalau kuasa 2 saya tak nak, kuasa 2 saya akan square root. Jadi sebelah sini saya square root plus minus 1 tolak cos B per 2. Jadi sebab dia first quadrant positif semua, jadi saya ambil yang positif lah. 1 tolak cos B per 2. Jadi saya pun nak dapat ni lah. Bila masa A pula? B. Aduh, sorry. Setengah B. Sorry ya adik, abang, kakak. So negatif 1 tolak cos B saya yang ni. 12 per 13 bahagi dengan 2. Ini kalau kita tekan kalkulator, akan dapat 1 per set 26 sama dengan set 26 per 26. Kalau budak form 4 sekarang, dia kena letak jawapan dalam bentuk yang ni. Form 4 dia boleh naik form 5. Budak form 5 okey lagi terima kat sini. Budak form 4 sebab dia dah belajar set dalam tajuk tingkatan 4, so dia kena letak jawapan dalam ni. Form 5 tak apa, form 5 tahun ni tak apa, masih lagi dalam ni. Okey, tahun depan dah tak boleh lah. Okey, cos B pula ni. Okey ya, saya nak ambil sebab saya nak ambil segitiga ni. Okey, B cos setengah B. Cos setengah B ni pun saya ambil rumus ni saya ambil rumus ni sebab saya dah ada setengah B, dia jadi cos A ni ya. Ingat tahu ni korang pause, saya dah tunjuk jadi saya letak dekat sini 2 cos kuasa 2 setengah B sama dengan apalah, tolak 1 sama dengan cos B. Okey, ini kalau saya ambil 2 cos kuasa 2 setengah B sama dengan cos B tambah 1. Kalau saya ambil cos setengah B, cos B tambah 1 bahagi 2. Kalau saya nak ambil cos setengah B sahaja, square root cos B tambah 1 bahagi 2. Ini kalau saya ganti cos B saya 12 per 13 tolak tambah dengan 1 bahagi 2. Tekan kalkulator, akan dapat 5 per set 26. Ini
yang Form 5 punya. Kalau tahun depan 5 set 26 per 26. Mesti yang ni. Sebab dah belajar set, saya betulkan balik 5 set 26 per 26. Ini buat sini. Okey. Seterusnya saya nak buat C tangent setengah B. Ini kita kena pakai 2 tangent kuasa 2 setengah B bahagi 1 tolak tangent kuasa 2 setengah B. Ini sambungan tangent B. Saya boleh pakai ini sebab saya ada tangent ni, tapi saya banyak kerja. Saya nak kena kali depan serabut. Lebih baik saya guna kan kita ada satu rumus lagi, setengah B sama dengan sin setengah B bahagi cos setengah B. Sebab kita dah ada cos setengah B dah ada. Sin ada sin. Sin B yang A ni tadi. Yang A tadi sin B. Jadi saya guna ni je. Saya ganti kat sini je. Sin setengah B tadi yang kita cari di A tadi. Mana ni? Set 26 per 26 saya bahagilah. Yang ini setengah B ni saya ambil ini. 5 set 26 26. Jadi saya set 26 per 26 saya darab 26 bahagi 5 set 26. Saya cancel tinggal 1 per 5. Jawapannya 1 per 5. Instead of saya buat macam ni, saya tetap saya garis-garis. Jadi saya petakkan yang ini boleh, tapi dia susah. Jadi lebih baik kita guna satu rumus yang kita dah pernah guna. Tangent A sama dengan sin A bahagi sin N penilang cos A. Kita guna rumus ni. Boleh? Ya. Okey. Soalan 7. Soalan 7 ni kita dah biasa tengok sebenarnya, tapi tak apalah. Kita buat revision lagi. Nanti korang terror lah, ya tak? Sin A sama dengan T. Itulah nanti dia orang ubah macam tu. Dia beri macam ni, sin A sama dengan T. T jangka. Obtuse. Jadi korang buat macam ni. Tak ni, turun bawah. Sin A T. So T per 1. Kat sini 1 tolak T kuasa 2. Jadi kalau saya nak letak cos T, cos A sama dengan 1 tolak T kuasa 2. Tangent A. Cikgu Aya ni mula berangan. Lama sikit tu masuk dia berangan lah tu. Ni. Lepas tu soalan tanya A. Cos kuasa 2A. Cos kuasa 2A. Cikgu Aya ambil ni. Kat sini saya ada cos A. 1 tolak T kuasa 2. Kalau cos kuasa 2 A sama dengan saya kuasa 2 lah. 1 tolak T kuasa 2 kuasa 2. Nanti saya akan dapat 1 tolak T kuasa 2. Siap. Okay, B. B mana B? Cos 2A. Cos 2A. Cos 2A ni saya boleh ambil. Cos 2A ni ada 3 rumus. Saya nak ambil yang ada sin ni. Yang ada sin ni macam sebab dia T je kan. Tak serabut. 1 tolak 2 sin kuasa 2 A. Jadi 1 tolak 2 ini T
kuasa 2. Jadi sama dengan 1 tolak 2T kuasa 2. Siap. Okey. Lepas tu C tangent 2A. Tangent 2A, saya tangent 2A ni dia ada rumus yang macam tadi ni. Macam ni. Tangent 2A. Tangent 2A. 2 tangent A. Boleh juga kot. Atau boleh juga. Tapi nak kena ganti dia dengan set-set ni. Dengan set-set ni leceh sikit. Why not kita try dengan sin 2A per cos 2A. Sebab cos 2A dah ada bawah cos ni. Cuma sin 2A je lagi kita nak cari. Sin 2A apa sin 2A? 2 sin A cos A. Bahagi dengan yang bawah ni cos 2A saya letak terus siap-siap 2T kuasa 2. Yang ini ni saya ambil yang ni. Ni sin 2A ialah 2 sin A cos A. Jadi dekat sini saya ganti nilai 2 sin A saya T cos A saya 1 tolak T kuasa 2. Yang bawah ni 1 tolak 2T kuasa 2. Jadi kalau saya kemaskan dapat negatif 2T 1 tolak T kuasa 2 bahagi dengan 1 tolak 2T kuasa 2. Ini ni. Okey. Okey, soalan last saya, soalan 8. Okey, A. 5 sin kuasa 2x tambah 2 cos kuasa 2x sama dengan 3. Nak selesaikan ni tau. Nak selesaikan x terletak di antara ni. Saya punya idea saya ambil salah satu. So cos ni saya tukar. 5 sin squared x tambah 2 cos ni saya tukar 1 sin kuasa 2 x sama dengan 3. Saya ada rumus sebenarnya. Rumus dekat sini ialah sin kuasa 2 x tambah cos kuasa 2x sama dengan 1. Jadi kalau saya ambil cos kuasa 2x sebagai subjek, akan jadi sin kuasa 2x. Tu yang saya ganti kat sini. Ganti kat sini. Jadi saya kemaskan ni. Saya akan dapat berapa saya akan dapat? Aduh, makcik Aya ni. Saya ingat nak ringkas. Macam nak kena kira juga. Campur 2 tolak dengan 2 sin kuasa 2x tolak 3 sama dengan 0. Jadi 5 tolak 2 3. 3 sin kuasa 2x. 2 tolak 1 tolak 1. Jadi sin kuasa 2x sama dengan 1/3. Jadi kalau saya plus minus akan dapat sin x plus minus 0.5744. Jadi saya letak kat tepi sini sin x sama dengan 0.5744. Dekat sini sin x sama dengan negatif 0.5744. Jadi kat sini positif disukuan ni dan ni, negatif disukuan ni dan ni. Okay. Shift sign kita akan dapat 35.26. Kat sini 35.26 macam saya buat sebelum ni. Kat sini 35.26, 35.26. Jadi kat sini x sama dengan 35.26. 180 tolak dengan ni 144.74. Kat sini x sama dengan 180 plus ini 215.26. Kat sini 324.74. So bila saya letak jawapan semua, yang kecil 35.26, susun dia 144.74, 215.26 dan 324.74. Siap. A. 8B. Cepat sikit, dah lama. 8B. Kamera pun dah panas. Cosec
Kosek 2x tambah 20 sama dengan 2. Jadi kosek 1 per sin 2x tambah 20 sama dengan 2. Jadi sin 2x tambah 20 sama dengan setengah. Setengah ni korang buat kat sini positif, jadi dia sin positif di sukuan ni dan ni. Setengah ni dia 30. Okey, jadi turun semua ni 2x tambah 20 sama dengan 30. Kat sini apa? 150. Sebab sini 2x tau, jadi saya tambah lagi 360 campur 30, 390. Pusing lagi 540 tolak 30 apa? 510. Okey, lepas tu saya ambil 2x sama dengan 30 tolak 20, 10, 150, 130, 390, 370. Tolak tau, saya tolak. Ni saya tolak dengan 20 ni. Sini 490. Lepas tu saya bahagi 2. Saya bahagi 2 ni 5. Ini 65. Ini 185. Dan ini 245. Siap. C. Boleh. Ini 2 sin 2x sama dengan cot x. Ini 2 sin x cos x sama dengan saya ambil cos x per sin x. So sini akan jadi 4 sin x cos x. Sini cos x bagi sin x, cross multiply 4 sin kuasa 2x cos x sama dengan cos x sebelah sini. Lepas tu macam mana? Saya kali sebelah sini 4 sin kuasa 2x cos x tolak cos x dengan kosong. Saya factorizekan cos x. 4 sin kuasa 2x tolak 1 sama dengan kosong. Jadi saya ada cos x sama dengan kosong. Saya ada sin x sama dengan 1/4 kuasa 2. Jadi saya pecahkan sebelah ni. Saya ada sin x sama dengan setengah. Satu lagi sin x sama dengan negatif setengah. Okey, jadi saya ada 3. Maknanya yang sini cos tadi, apa yang cos kosong tadi, saya lakar balik gambar cos. Kosong 90 dengan 270. 90 dan 270. Kat sini positif di kuadran ni 30, 30. Kat sini negatif di kuadran ni 30, 30. Jadi kat sini x sama dengan 30 dengan 150. Kat sini x sama dengan 210, 180 campur ni kan, dengan 330. Jadi saya susun x sama dengan paling kecil 30 darjah, besar sikit 90 darjah, yang ni besar lagi 150 darjah, besar lagi 210 darjah, besar lagi 270 darjah, besar lagi 330 darjah. Inilah jawapan dia. Okey, soalan D. Last soalan. Soalan D last untuk revision dia tak? Lepas tu bolehlah buat subjek lain pula. 3 cos 2x tolak 2 cos x sama dengan 1. Okey, yang ni saya ambil cos 2x ni sebagai rumus 2 cos kuasa 2x kuasa 1. Jadi 2 cos kuasa 2x tolak 1 tolak 2 cos sama dengan 1. 6 cos kuasa 2x tolak 3 tolak 2 cos x tolak 1 dengan kosong. 6 cos kuasa 2x tolak 2 cos
X tolak dengan 490, kecilkan sikit. Sudut X 3 tolak dengan cos X tolak dengan 290, faktorizekan dapat 3 cos X plus 2 cos 1 cos X 2/3 negatif cos X 1 kat sini, cos negatif disukuan ini dan ni, 48.19, so X sama dengan 131.81 dengan 228.19. Kat sini dia korang punya cos 1, kalau 1 kosong padat dengan 360, X ini kosong 360, jadi korang susun X sama dengan kosong darjah paling kecil 131.81, 228.19 dan 360. Okey. Siap dah part berapa ni tadi? Part 4. Part 4 Part 4. So, macam mana pengalaman membuat trigo? Okey kan? Okey, Cikgu Aya pun rasa lega sebab rasa insya-Allah pahala berterusan. Dah tua-tua ni kan. Kubur kata pergi, rumah kata pergi, kubur kata mari. Jadi sementara tu buatlah apa yang patut ya. Jadi tu aja dari Cikgu Aya. Mudah-mudahan siapa yang study melalui YouTube Cikgu Aya ni diterangkan hatinya supaya dia senang faham. Dan Cikgu Aya buat pun ni pun atas pengalaman lah. Okay, terima kasih kerana menonton dan memberi perhatian. Semoga ilmu yang Cikgu Aya bagi halal akan memberi manfaat kepada korang semua. Dan jangan lupa subscribe, tekan loceng notification supaya channel Cikgu Aya ni akan terus berkembang dan bersemangat sikit lah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.